La que voy largo. La perra está una que pasa. Sí. Yo. Antes yo fui pibro en negro yo. ¿Te dónde la? No sé yo, no sé la en yo. Ah, ¿te dónde la? จ๋อล่ะโนนซี่จบนั่งอยู่กําลังมามาทับปามี่หน่อยก็จ๋อโอเคอ่ะนะก็บารานรับนักลงก็พร้อมแค่นั้นเว้ยนี่แหละฮะงามจุดนทานี่เนี่ยจุดเจอาจารย์นั่นแหละAre video. Ada kamar. Jo. Mang ang kecurin di. Ada tu mang lang tha. Ada tu sur. Nih dah. Dah lah. Nih dah lah. Nak ke mana sih? Nih. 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 Nih.Ingkar ada ke jojo, dokan ada ke jojo, ada ke dokan tu. Election lo, barang barang kita tuh tengah dim lo, lagi lain lo jojo, lagi. Ingkar lagi putkan punya tu kang hong tu lo jojo. Lagi jok tengah pe mana tu lo lagi orang jojo. Ben, deh, kang sih kita ni. Oh, mana? Lo jojo. Bukan kasih perit lo jojo. Kena cuma dokan ke sel sejen mah.นั่งในปิ้นฮะนั่งในปิ้นหลังฮะจุกก็ส้มนั่งในปิ้นปวดเด็ดเดี๋ยวตกันเราไปนั่งหลับลูกอันที่มาตกันนั่งอะไรหลับลมอ่ะนั่งเน้ปิ้นเลยจีจ๋อที่มาอะไรปิ้นปุกุรีลาบังเกบุตีบุติกิอุบะอ้อยทะเลดำเดือดทักปวดดูแล